Hey guys. Aku Mumun ya. Mumun ke Cikgu Astra dengan Cikgu Astra. Ya lah. Mumun yang kita Mumun yang best bagi kita orang. Jangan Cikgu Astra, Cikgu Astra sporty. Cikgu Astra sporty, penyabar, suka buat lawak. Maybe cara Cikgu Azra tak nak bagi budak mengantuk. Sambil tu dia bercerita, best saya suka Cikgu Azra bercerita. Dia banyak guna formula yang mudah. Dia menggunakan formula yang kita orang mudah ingat. Macam menyanyi. Cikgu Azra juga mereka formula, mereka lagu untuk macam matematik punya formula. Adik tolak beca, ada penumpang dua orang. Siapa yang duduk sebelah pembawa beca tukar tempat. Siapa yang duduk dekat belah mana yang belah kiri tukar simbol. Tukar simbol. Itu kaedah matrik. Hari segan dia Cikgu Azra bagi motivation. Cikgu Azra macam penyabar dia mah bagi motivasi. Okey lah. Motivation dia sangat best lah. Memang terkesan lah kat kita orang semua. Cikgu Azra the best. Yang best. Cikgu Mat yang buat saya faham daripada saya daripada macam 30% naiklah juga tinggi dalam 70% tinggi kan. Sekejap lah. Orang nak cakap lagi. InsyaAllah lepas ni budak-budak cikgu saya pun dapat kek kan. Saya kelas kan. Amin. Korang kena hargai Cikgu Azra. Cikgu Azra best. Bye-bye. Siapa yang belajar Cikgu Azra? Hargai Cikgu Azra. Sekejap lah. Orang nak cakap ni. Waktu bersama. Hargai lah Cikgu Azra. Cikgu Azra the best. Cikgu masuk kelas Cikgu Azra tak mengantuk. Korang rasa semangat. Rasa macam tak cukup masa pun ada. Betul. Belajar matematik ni tak cukup masa. Best. Daripada yang tak pandai, boleh jadi pandai. Mungkin lepas ni kita tak lupakan Cikgu Azra. Bila kita dah habis PM nanti, mesti kita akan kenang jasa Cikgu Azra. Ya, betul. Apa yang Cikgu Azra ajar. Cikgu Azra seterahkan kita orang. Lagi suka dia. Saya baru bersama. Awak tak nak cakap. Cikgu Azra. Bukan Cikgu Mat. Cikgu Mat. Malu. Azra the best. Memang best sangat. Okay. Penyabar. Cikgu Azra. Dia cakap tadi penyabar. Cikgu Azra penyabar gila. Budak mesti mana pun dia tak sabar. Hello. Hi. apa orang kata ni? Apa macam cara Cikgu Azra? Apa moto? Moto. Kan? Hello, hi, macam tu lah. Sebab dia tak nak bagi pelajar dia mengantuk. Okeylah setuju. Tapi memang Cikgu Azra ni the best lah. Okeylah. Okey, thank you. Bye-bye. Bye-bye, Cikgu. Bye-bye. Terima kasih, Cikgu. Jangan lupa kita orang. Terima kasih.